Dalam perkembangan lain, Datuk Seri Najib menaruh harapan untuk meneroka peluang-peluang baru semasa lawatan rasmi beliau ke India bermula hari ini. Ia merupakan lawatan kali ketiganya sejak menyandang jawatan Perdana Menteri pada tahun 2009. Lawatan bermula di Chennai, disusuli New Delhi, Jaipur yang antara lain bagi bertemu peneraju industri dan menghadiri mesyuarat Majlis Penasihat Sains dan Inovasi Global GSIC ke-7. Menerusi catatan terbaru dalam blog najibrazak.com, beliau berharap untuk bertukar-tukar idea dan mengadakan perbincangan yang berhasil bersama-sama rakan sejawatannya Narendra Modi demi memperkukuh hubungan dua hala Malaysia-India yang menyambut ulang tahun diplomatik ke-60. Sejak lawatan terakhirnya ke negara itu pada 2010, hubungan Malaysia-India telah berkembang dengan kewujudan Perjanjian Kerjasama Komprehensif CACA Malaysia-India turut dijalin kerjasama dalam bidang pertahanan, memerangi ganasan, pelancongan dan hubungan budaya, IT dan perkhidmatan serta projek infrastruktur.